Okay guys, hari ni kita bersama Chalida. Tak pergi yang tiga. Tak silap lah. Oh, tak pergi yang tiga. Gila-gila lah. 24K. Kita try ajak dia pergi buat. Hello Chalida. Kau busy tak? Tak lah. Aku nak ajak kau konten by one ni. Nak? Boleh. Jom. Boleh? Okay. Boleh. Gila lah guys. Lama-lama tak pergi. Gila aku. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here. First blood.
blood. First blood. First blood. First blood.